Saya Syahrul Nizam bin Muhammad Adum daripada Seksyen Pengangkutan Jabatan Pembangunan dan Penyelenggaraan Harta Benda Universiti Malaya. Anugerah Hacum ni saya memang tak sangka dapat sebab bukannya seorang yang minta benda ni, sebab ramai. Jadi perasaan saya bersyukur pada Allah sebab memang tak sangka lah benda yang sebesar ni, anugerah yang sebesar ni boleh dapat kat saya. Alhamdulillah, rezeki anak-anak.